video ini, saya akan menerangkan tentang constants. Constants adalah satu variable yang istimewa di dalam C program kerana ia tidak boleh diubah sama sekali nilai variable tersebut. Baiklah, saya akan menunjukkan bagaimana perkara ini digunakan. Sebagai contoh, int nombor dengan 2 print dan jika saya ingin mengubah nilai A, nilai nombor, saya hanya perlu menulis nombor sama dengan 6 sebagai contoh, dan printf nombor yang baru. Okey. New line. Okey, jika anda boleh lihat, 2 ini adalah nilai nombor yang lama dan 6 ni adalah nilai nombor yang baru. Tetapi sekiranya kita tidak mahu mengubah nilai nombor ini dan menjadikan nombor ini tidak boleh diubah sesuai, anda hanya perlu menambah kata kunci constant di hadapan int seperti ini, const di hadapan data type bagi variable tersebut. Anda juga boleh menulis kata kunci ini selepas data type seperti ini, tetapi kebiasaannya ditulis di hadapan data type. Jika anda cuba untuk compilekan program ini, anda mendapati terdapat error di line nombor 6 kerana variable ini adalah constant dan tidak boleh diubah sama sekali. Kebanyakan variable constant dinamakan dengan huruf besar. Ini bukanlah perkara yang halus, tetapi hanya kebiasaan bagi programmer. Seperti ini. 2. Constant juga boleh digunakan untuk pelbagai nombor atau perkataan. Constant tidak semestinya harus ditulis seperti ini. Sebagai contoh, jika saya padam semua ni dan saya tulis printf 12, ini juga dikira sebagai constant kerana anda tidak boleh mengubah suainya tersebut selagi anda tidak menukarnya secara sendirinya di sini. Menggunakan variable yang constant ini akan memudahkan kerja anda di masa hadapan.